Dr. Mahdi Mohamad mencadangkan Majlis Gerakan Negara ditubuhkan untuk mengambil alih pentadbiran kerajaan daripada Perikatan Nasional susulan kegagalan pakatan itu mentadbir negara ketika pandemik COVID-19. Bekas Perdana Menteri memberi cadangan itu ketika menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah di Istana Negara hari ini. Mengulas calon sesuai mengetuai Mageran, Ahli Parlimen Langkawi itu menjelaskan perkara berkenaan tidak disentuh ketika sesi menghadap, namun beliau secara peribadi menawarkan diri sekiranya kerajaan mahu beliau kembali berkhidmat. Menurut Mahdi, Yang di-Pertuan Agong tidak menolak atau membantah cadangan berkenaan. Mahathir menjelaskan pejuang mencadangkan Mageran sebagai penyelesaian kepada krisis ketika ini kerana ia terbukti berkesan dalam menangani permasalahan politik ketika 1969. Bagaimanapun, pemimpin berusia 95 tahun itu secara sinis berkata cadangannya mungkin tidak akan diterima pimpinan Muhyiddin Yassin yang sejak awal lagi menentang penubuhan badan itu. Terdahulu, Mahathir tiba di Istana Negara pada 2 petang dan menghadap Sultan Abdullah kira-kira sejam dan meninggalkan perkarangan Istana Negara pada 3 petang. Ini kali pertama Mahathir menghadap Agong secara bersemuka sejak melepaskan jawatan Perdana Menteri pada Februari tahun lalu yang menyaksikan kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan.